hakikat manusia apabila Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat dan apabila Allah datangkan musibah kepada mereka. Namun sebelum itu tuan-tuan sekalian, suka kita nak kongsikan berkenaan dengan surah Hud. Dan pagi ini kita baca 3 ayat daripada surah Hud, di mana surah Hud ni tuan-tuan sekalian antara surah yang banyak Allah Subhanahu wa taala menceritakan berkenaan dengan qisasul anbiya, iaitu kisah-kisah para nabi. Kan Nabi Hud, Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, banyak kisah Nabi diceritakan oleh Allah dalam surah Hud. Bahkan surah Hud ni para hadirin sekalian mempunyai keistimewaan, ataupun kita kata ada kisah di sebalik surah Hud, yang mana pernah satu ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, sebab apa rambut kamu berubat?" Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh Sayyidina Abu Bakar. Tentang kita faham betapa akrabnya, betapa eratnya, betapa rapatnya hubungan di antara Rasulullah dan juga Sayyidina Abu Bakar. Sehingga kan Sayyidina Abu Bakar dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menemani baginda dalam peristiwa hijratul Rasul. Jadi tuan-tuan sekalian, bila mana Sayyidina Abu Bakar tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, mala syi'ta?" Kan kenapa rambut kamu berubat? Dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah, bagaimana diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berubat di kepala dan di janggut Nabi tidak lebih daripada 20 helai. Maknanya sikitlah tuan-tuan. Kan tuan-tuan jangan fikir 20 tu nisbah dalam kaedah Arab. Kaedah Arab 20 memang banyak. Kan sebab kita belajar mufrad, musanna, jamak. Jadi 3 ke atas tu kira banyak. Tapi kalau kita nak nisbahkan kepada rambut, maka itu satu jumlah yang sikit. Tapi kalau tak nak sebutnya, tetap disedari oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Syayyabasni bihud wal waqi'ah wal mursalah wa amma yatasaalun wa idza asy-syamsu kuwirat." Kerana disebut rambut aku ni berubat disebabkan 5 surah, iaitu surah Hud, Al-Waqi'ah, Al-Mursalat, An-Naba dan At-Takwir. Dalam riwayat yang lain Nabi menyebut syayyabasni Hud wa akhwatuh. Dan yang berubat kepada aku ni disebabkan surah Hud dan saudara-saudara. Saudara-saudara itu tadilah Al-Waqi'ah, Al-Mursalah, An-Naba dan At-Takwir. Jadi ini tuan-tuan sekalian nak menunjukkan betapa dahsyatnya surah Hud sehingga menyebabkan Nabi berubat di kepala. Sidang jemaah mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman berkenaan dengan 2 keadaan manusia. 2 tuan-tuan sekalian kita sebut ujian yang Allah Subhanahu wa taala datangkan kepada hamba-hamba-Nya. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa la in adzaqnal insana minna rahmah." Kata Allah Subhanahu wa taala, dan jika kami rasakan kepada manusia suatu rahmat, nikmat daripada kami. Tuan-tuan yang ada pegang Quran, cuba tuan-tuan tengok perkataan adzaqna, wa la in adzaqna. Dalam tafsir Al-Munir karangan Al-Marhum Ad-Doktor Wahab Zuhaili, tafsir Al-Munir ni tuan-tuan antara tafsir yang disebut contemporary yang kita kira antara yang terbaik. Maknanya tafsir ulama yang terkini.
Jadi tuan-tuan sekalian, dalam tafsir Al-Munir menyebut bagaimana keindahan bahasa Al-Quran. Kita maklum bahawa Al-Quran itu merupakan mukjizat, dan mukjizat Al-Quran termasuk dari sudut al-i'jaz al-lughawi. Kan mukjizat dari sudut bahasa. Bagaimana penggunaan kalimah-kalimah di dalam Al-Quran sangat memberikan kesan makna yang begitu mendalam. Sebagai contoh, para ulama bahas Allah Subhanahu wa ta'ala gunakan perkataan adzaqna yang biasa kita sebut pada zul. Zul ni tuan-tuan sekalian, kita kata rasa nikmat, rasa yang sangat-sangat sedap. Khususnya tuan-tuan dikaitkan dengan makanan. Mana kita makan tu rasa sedap sangat, maka lahirlah zul. Jadi tuan-tuan, Allah nak menggambarkan apabila manusia itu kita kata hanyut dengan nikmat, mana dia rasa sedap sangat dengan nikmat yang Allah berikan. Sama ada tuan-tuan nikmat kesihatan, nikmat harta, nikmat pangkat, macam-macam bentuk kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada manusia. Tiba-tiba Allah menyebut thumma naza'naha min. Tuan-tuan, bila mana manusia ini dah orang kata larut, hanyut, masa dah sedap sangat dengan nikmat yang Allah berikan kepada mereka, sehingga mereka menganggap mereka memperolehi nikmat tersebut sampai bila-bila. Ni yang kata manusia ni, bila dia dah hanyut pada rasa zul tu, dia rasa nikmat itu dia yang punya, bukanlah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tuan-tuan sekalian boleh kita lihat di dalam Al-Quran, kisah yang Allah Subhanahu wa ta'ala ceritakan dalam Al-Quran yang nak memberikan gambaran betapa bahayanya apabila manusia diberikan nikmat, tiba-tiba tuan-tuan dia merasakan nikmat itu, kan istilah kita, dia yang punya, dialah yang menentukan segala-galanya. Sebagai contoh, tuan-tuan rujuk dalam surah Al-Baqarah pada ayat 258. Saya nak sebut ringkas sahaja berkenaan dengan kisah Namrud. Bila kita sebut Namrud ni, tuan-tuan sekalian, semua kita tahu kisahnya secara umum. Pemerintah yang zalim ketika mana di zaman Nabi Ibrahim alaihi salam. Namrud ni tuan-tuan, ulama tafsir sebut Allah berikan nikmat kekuasaan kepadanya, tuan-tuan sekalian, berapa lama tuan-tuan? Iaitu 400 tahun. Tuan-tuan bayang 400 tahun ni, kalau ada pilihan raya zaman tu lah, kan, kalau dah satu penggal 5 tahun, tuan-tuan kira berapa penggal? Kan 80 penggal, bukan 80 tahun, 80 penggal. Maka tak pelik tuan-tuan sekalian, bila dah hanyut tuan-tuan sekalian, dah larut dengan nikmat itu, maka kemuncaknya mengaku diri sebagai Tuhan. Sebab itu dalam sejarah tuan-tuan sekalian, bukan Fir'aun terlebih dahulu mengaku diri sebagai Tuhan, tetapi kata para ulama, Namrud. Dan penguasa pemerintah, bila berlaku dialog, tuan-tuan lagi hebat. Pada ayat 258 Al-Baqarah tu, Allah cerita dialog Nabi Ibrahim bersama dengan Namrud. Dan bila mana Allah selamatkan Nabi Ibrahim daripada dibakar api, maka Namrud minta datang, Nabi Ibrahim datang istana untuk kita nak berdialog, kan, nak berdebat. Ringkas cerita, Nabi Ibrahim pun sebut, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala menghidupkan dan mematikan. Jadi apa bukti kamu sebagai Tuhan? Tiba-tiba tuan-tuan, Namrud pun mengaku juga, aku pun boleh menghidupkan dan mematikan.
Tuan-tuan, dialog ni bukan secara orang kata dalam bilik kok. Ada tuan-tuan sekalian, beberapa orang di kalangan kita kata penghuni istana, beberapa orang di kalangan rakyat yang menyaksikan dialog tersebut. Bila mana Namrud berkata, aku juga mampu menghidupkan dan mematikan, terkejut orang. Ish, dia betul Namrud ni. Dan dia membuktikan dia mampu menghidupkan dan mematikan. Maka dia pun panggil dua orang bantuan yang telah pun sakit hukuman bunuh. Maka dengan kuasa yang ada pada dirinya, dia memaafkan seorang dan menghukum seorang. Jadi tuan-tuan dia kata, ni dah aku mematikan seorang ni, aku memberikan kehidupan kepadanya. Kalau macam tu, saya pun boleh tuan. Tapi nak semuanya tuan-tuan, itu kisah berkenaan dengan Namrud. Dalam surah Al-Qasas sebagai contoh, tuan-tuan merujuk bagaimana kisah Qarun. Qarun pun sama tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala berikan harta yang sangat-sangat luar biasa. Sehingga Allah menyebut dalam surah Al-Qasas ini betapa dahsyatnya, betapa banyaknya, betapa kayanya Qarun. Sehingga Allah menyatakan bahawa inna mafatihahu, kan nak bawa kunci gudang khazanah harta Qarun ini terpaksa dibawa oleh Usbah ulil quwwah. Allah sebut beberapa orang di kalangan pemuda ataupun orang-orang yang perkasa. Tuan-tuan, zaman Nabi Musa dengan zaman sekarang, tubuh badan tak sama. Kalau hari ini tuan-tuan sekalian kita sebut harta saya terpaksa dipikul oleh 80 orang, kan pemuda yang perkasa, bukan bawa harta, bawa kunci bawa. Tu pun dah tuan-tuan kita tak boleh nak bayar banyak mana harta tu. Yang ni tuan-tuan di zaman Nabi Musa. Kalau orang biasa pun tuan-tuan sekalian dah kuat dah, tambah pula Allah tegaskan ulil quwwah. Dan kita lihat bagaimana Qarun dah ada banyak sangat, maka dia pun kata ini semua hasil usaha aku sendiri. Dah tak ada kaitan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang kita nak sebut, bagaimana manusia itu bila Allah berikan nikmat, khususnya yang banyak dalam tempoh yang lama, maka dia boleh sampai tahap mereka itu hanyut, mereka itu lupa pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiba-tiba Allah menyebut dalam keadaan itu, kemudian kami cabut, kami tarik nikmat tersebut. Bila kami tarik pada sekalian, Allah berfirman, innahu la ya'usun kafur, pastilah dia menjadi putus asa dan lagi tidak berterima kasih, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang jemaah mudah-mudahan dirahmati Allah, ini situasi yang pertama. Allah nak berikan peringatan kepada kita, jangan kita menjadi golongan sebagaimana Namrud, sebagaimana Qarun. Apabila Allah berikan kepada mereka nikmat, dan ingat tuan-tuan, nikmat ini merupakan pinjaman, berupa sifatnya sebentar. Dan apabila Allah tabih, Allah cabut, maka sesungguhnya mereka akan menjadi golongan yang berputus asa, dan mereka tidak lagi berandai untuk bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seolah-olahnya tuan-tuan sekalian, mereka tak pernah merasai nikmat yang diberikan oleh Allah. Dan inilah yang Allah sebut dalam surah yang kita hafal lakulah, iaitu surah Al-Adiyat. Surah Al-Adiyat ini surah yang ke-100 dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman,
innal insana li rabbih lakanud. Dalam ayat ini Allah menyebut innal insana li rabbih lakanud. Para ulama menyatakan bahawa apa maksud kanud? Kanud ni tuan-tuan sekalian lebih dahsyat lagi daripada kafur. Kalau kita sebut dari ayat ini kafur, Allah menyebut mereka yang tidak pandai berterima kasih kepada Allah. Kanud ni tuan-tuan sekalian lagi dahsyat, sehingga mereka lupa langsung nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah, seolah-olah mereka tak pernah merasai nikmat. Dan Allah bagi tuan-tuan ujian sikit kan, tiba-tiba tuan-tuan sekalian mereka lupa untuk nak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu para hadirin sekalian, ini keadaan manusia yang pertama. Apabila Allah berikan nikmat yang banyak kepada mereka sehingga mereka rasa senang lena dengan nikmat tersebut, dan Allah datangkan ujian kepada mereka, ditarik balik nikmat tersebut, maka mereka lupa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua para hadirin sekalian, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, wa la in adaqnahu na'ma'a ba'da dharra'a massat la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu 'anni innahu la farihun fakhur. Ini pula golongan yang kedua yang Allah ceritakan. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, dan jika kami rasakan kepadanya kebahagiaan sesudah bencana yang menimpa. Jadi tuan-tuan sekalian, situasi yang kedua Allah nak cerita kepada kita ni, apabila Allah berikan nikmat kepada mereka setelah mereka melalui musibah. Kan mereka diuji dulu dengan musibah, tiba-tiba Allah tarik musibah itu, Allah berikan nikmat kepada mereka. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu 'anni, telah hilang bencana-bencana dariku, sesungguhnya dia sangat gembira dan dibangga. Ini tuan-tuan dua jenis pengen manusia. Allah uji dia dengan musibah dalam tempoh sekian tempoh lamanya. Tiba-tiba tuan-tuan sekalian, setelah musibah Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan nikmat. Contoh tuan-tuan sakit yang lama, maka tiba-tiba satu hari Allah berikan kesembuhan kepadanya. Bila mana Allah berikan kesembuhan kepadanya, maka kata mereka, la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu 'anni, dan demi sesungguhnya telah pun lenyap, hilang bencana-bencana daripadaku. Dan mereka berkata, innahu la farihun fakhur. Allah menyebut sesungguhnya mereka sangat bergembira dan mereka sangat-sangat bangga sehingga mereka lupa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para hadirin sidang jemaah mudah-mudahan dirahmati Allah, ini dua keadaan yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut keadaan manusia secara umum. Dan namanya manusia, bila Allah berikan nikmat yang banyak, tiba-tiba Allah tarik nikmat tersebut, lalu mereka akan berkata, Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana itu lupa untuk nak bersyukur kepada Allah, seolah-olah mereka tak pernah rasa nikmat. Sedangkan para hadirin sekalian, hakikatnya Allah Subhanahu wa ta'ala menguji kita dengan kesusahan, dengan Allah menguji kita dengan kesenangan. Secara umumnya kesusahan itu lebih sedikit berbanding dengan kesenangan. Contoh tuan-tuan sekalian, baru-baru ni kan kita diuji dengan pandemik. Pandemik ni tuan-tuan memang kita kata ujian.
Kan dahsyat ujian pandemik ni, kita tak nafikan. Tapi tuan-tuan, ujian pandemik ni tak lama. Berapa lama tuan-tuan? Sekitar 2 tahun. Kan 18 bulan 3 bulan Mac 2020. Katalah habis bulan Mac 2022, maknanya 2 tahun. Kan 2 tahun ya tuan-tuan kita pandemik, maki itu syukur kita. Tapi kita ni tuan-tuan sekalian, sebelum pandemik tu, kan Allah bagi nikmat kebebasan, Allah bagi nikmat kita hidup yang kita terbebas dan sebagainya. Tiba-tiba Allah tarik, Allah datangkan pandemik, kita rasa lain macam mana? Kan kita kata, kenapa ya Allah? Seolah-olah kita tak pernah diberikan nikmat oleh Allah. Ini manusia. Kemudian tuan-tuan sekalian, bila kita lalui pandemik, maka tuan-tuan Allah lenyapkan. Bila Allah lenyapkan pandemik ni, kita sekarang berada pada fasa endemik. Maka apa yang berlaku? Innahu lafarimun fakhur. Manusia ni tuan-tuan sekalian lupa daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah datangkan ujian pandemik 2 tahun. Habis pandemik tuan-tuan sekalian lupa pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan waktu endemik tu, masjid ditutup. Gegar itu masjid pula nak masuk. Dah buka dah masjid tuan-tuan, taklah kata penuh juga. Bahkan ada tempat-tempat tuan-tuan, saya tak nafikan, kan masjid-masjid, surau-surau yang di kampung-kampung ni, bahkan salat Jumaat pun tuan-tuan sekalian nak penuh-penuh tu Allah lambat. Bahkan imam ustaz kalau macam ni pandemik lagi bagus. Sebab apa? Pandemik ni jarak-jarak penuh juga nampak masjid. Hak ni tak pandemik ni Allah sebab nampak. Tuan-tuan, ini yang kita sebut lebih menduga cita. Mentang-mentang tuan-tuan dah habis pandemik, maka pula galakkan konsert macam-macam. Jadi ini yang disebut innahu lafarihun fakhur. Mereka berasa gembira yang amat sangat dan mereka bangga sangat-sangat sehingga mereka lupa untuk bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, bukan salah nak berhibur, tetapi pastikan hiburan itu mematuhi syarat dan patuh kepada syariat. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah menyebut keadaan manusia. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, illal ladzina sabaru wa 'amilus shalihat. Ada tuan-tuan golongan yang terkeluar daripada golongan manusia yang ramai ini. Yang pertama Allah menyebut melainkan orang-orang yang bersabar. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau kita nak keluar daripada golongan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka pertama Allah menyebut mereka merupakan golongan orang-orang yang sabar. Sabar dalam menghadapi ujian, sabar dalam menghadapi musibah. Kita faham bahawa ujian-ujian yang Allah datangkan ini tuan-tuan sekalian, bukan tuan-tuan Allah datangkan saja-saja, melainkan ada kita sebut kebaikan-kebaikan. Sebagai contoh, kalau kita rujuk dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Imam Ahmad dan Al-Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Walladhi nafsi biyadihi la yusibul mu'min hammun wala ghammun wala nasabun wala wasabun wala hazanun hatta syaukatu yushakuha illa kaffarallahu anhu biha min khatayah." Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyatakan bahawa demi Tuhan yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah seorang mukmin yang tertimpa suatu kesedihan, kesusahan, sakit, kepayahan, duka cita, sehingga duri yang menusuknya
melainkan Nabi menyatakan bahawa Allah akan menghapuskan dosanya disebabkan hal itu. Maknanya tuan-tuan sekalian, apa saja yang menimpa musibah kepada orang-orang yang beriman. Orang yang beriman ni tuan-tuan sekalian, kita faham bila Allah datangkan musibah, mereka bersabar. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'minin, inna amrahu kullu lahu khair, wa laysa dzaka li ahadin illa lil mu'min." Nabi menyatakan bahawa tidaklah ataupun ajaibnya, kan takjubnya Nabi dengan urusan orang yang beriman. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Kerana orang yang beriman ini, apa saja yang Allah datangkan ujian kepadanya, semua dia anggap perkara itu perkara yang baik, dan tidaklah perkara itu boleh berlaku melainkan hanya kepada orang yang beriman. In asabathu sarra syakara fakana khairan. Bila orang beriman ini Allah datangkan ujian kesenangan kepadanya, maka mereka bersyukur. Dan apabila Allah datangkan ujian kesusahan, musibah, mereka bersabar. Jadi orang beriman ini ditimpa apa jua kesusahan, kesedihan, kepayahan, apa jua kita sebut musibah, bencana, melainkan Nabi menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala menghapuskan kesalahannya. Jadi sebab itu tuan-tuan, pertama Allah menyebut innal ladina sabaru wa 'amilus shalihat, dan mereka yang melakukan amal-amal yang saleh. Apa maknanya tuan-tuan? Contoh, bila Allah berikan nikmat, lalu mereka tak lupa untuk bersyukur kepada Allah. Apa tanda syukur? Iaitu dengan beramal. Contoh tuan-tuan sekalian, kita syukur nikmat sihat yang Allah berikan, maka kita pun datang ke masjid, mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan solat berjamaah, dengan majlis-majlis ilmu, dan apa juga program pengimarahan masjid, maka kita laksanakan. Apa lagi tanda syukur? Sebagai contoh, lidah ni kita gunakan pada jalan yang diredai oleh Allah, kan baca Quran, zikir, selawat dan sebagainya. Itu yang disebut wa'amilus shalihat. Jadi bila ditimpa musibah, mereka sabar. Bila Allah berikan nikmat, Allah kurniakan rahmat, mereka terus istiqamah melakukan amal-amal yang saleh. Jadi para hadirin sekalian, apabila kita sebagai hamba bersabar di atas musibah dan terus istiqamah melakukan amal ibadah, maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan basyirah. Allah berikan khabar gembira kepada kita. Apakah berita gembira? Pertama, Allah sebut ulaika lahum maghfirah. Tuan-tuan, bila kita bersabar dan melakukan amal soleh, menghadapi ujian-ujian dalam hidup ini, maka Allah Subhanahu wa ta'ala menegaskan lahum maghfirah, bagi mereka itu keampunan daripada Allah. Sidang jemaah mudah-mudahan dirahmati Allah, sebagai hamba pastinya kita mengharapkan sebelum kita mati Allah mengampunkan dosa-dosa. Maka sebab itu tuan-tuan sekalian, ini di antara perkara yang boleh kita usahakan. Kita faham tuan-tuan sekalian, mendapat keampunan ini yang paling besar dan utama iaitu dengan kita melazimi istighfar. Utama sekali tuan-tuan yang kita baca lepas sembahyang subuh tadi, sayyidul istighfar. Maka sangat baik untuk kita amalkan bacaannya pagi dan juga petang. Pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa barang siapa yang membaca sayyidul istighfar muqinan, dengan penuh keyakinan. Apa makna dengan penuh keyakinan? Kita meyakini bahawa Allah
mengampuni dosa-dosa kita. Bila kita baca pada waktu pagi, iaitu selepas subuh, maka jika sekiranya takdirnya kita mati pada hari tersebut, maka syurga bagi kita. Dan Nabi sebut sekalian, barang siapa yang membacanya pada waktu petang. Itu tuan-tuan, di antara zikir yang digalakkan boleh kita amalkan, zikir maghfurah. Zikir maghfurah dalam masalah itu ada sayyidul istighfar. Pagi sekali, petang sekali paling kurang. Petang baca bila? Lepas asar. Bermula lepas asar, lepas maghrib pun boleh, lepas isyak pun boleh, sebelum tidur pun boleh. Yang mana Nabi sebut barang siapa yang membacanya dengan penuh keyakinan, maka sesungguhnya jika dia mati sebelum pagi besok, syurga baginya. Jadi tuan-tuan, kita faham pentingnya istighfar. Tapi dalam masa yang sama, selain istighfar, maka macam mana kita nak mendapat keampunan daripada Allah? Iaitu dengan kita bersabar dan beramal soleh dalam kita menghadapi ujian-ujian. Dan seterusnya Allah berfirman, bukan setakat mendapat keampunan daripada Allah, wa ajrun kabir, dan ganjaran pahala yang besar. Kata para ulama, antara lain yang bermaksud Allah sediakan al-jannah, yakni syurga bagi mereka-mereka yang bersabar dan beramal soleh. Sebut tentang syurga, semua kita maklum berkenaan dengan keindahan, keistimewaan syurga yang Allah Subhanahu wa ta'ala sediakan bagi orang-orang yang beriman, yang bersabar, yang mentaati perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang jemaah sekalian, dalam ayat-ayat yang lain juga banyak Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut berkenaan dengan hakikat manusia apabila diberikan nikmat dan apabila didatangkan musibah. Contoh saya nak kongsi tuan-tuan ayat dalam surah Al-Fajr. Kan surah Al-Fajr, muka surat 593, yakni pun kita biasa dengar ayat 15 dan 16. Allah nak cerita kepada kita ni, manusia ni macam tu lah. Pertama Allah sebut, فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Ini yang pertama tuan-tuan, manusia punya perangai. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala pada ayat 15, maka berkenaan manusia apabila Tuhan yang memujinya, lalu memuliakannya dan memberikannya kesenangan, maka dia berkata, Tuhanku telah memuliakanku. Ini tuan-tuan dapat nikmat, kira-kira Allah muliakannya, Allah sayangnya. Sedangkan tuan-tuan tidaklah semestinya begitu. Kayu ukur Allah kasih dan sayang pada hamba-Nya bukan pada nikmat, bukan pada musibah. Kalau nak itu kayu ukurnya tuan-tuan sekalian, silaplah kita. Nanti kita akan tengok, wish, si ada orang beriman, nampak beriman tapi susah. Jadi sebab itu bukan tanda Allah muliakan seseorang itu dengan Allah berikan nikmat, Allah berikan kesenangan. Sebagai contoh yang kita sebut tadi, Qarun. Kalaulah kayu ukur tuan-tuan sekalian kekayaan itu tanda Allah sayang, maka Qarunlah Allah paling sayang. Jadi tak tuan-tuan sekalian. Dan begitulah juga kata Allah, wa amma ila mabtalahu faqadara alaihi rizqan fayaqulu rabbi ahanan. Dan apabila Allah memuji lalu membataskan rezeki kepadanya, maka dia berkata, Tuhanku telah menghinakanku. Jadi tuan-tuan sekalian, ni kita kena betulkan. Orang kata persepsi kita, minda kita ni bukan tanda Allah sayang dan Allah benci berdasarkan nikmat dan juga musibah.
Nak tengok Allah sayang ataupun tidak, macam mana kita menghadapi ujian-ujian tersebut. Sebab ujian senang, ujian susah, Allah yang tentukan. Jadi kita sebagai hamba, bagaimana kita menghadapi ujian tersebut. Mudah-mudahan Allah terus berikan kekuatan kepada kita untuk menghadapi ujian-ujian itu sebagaimana orang yang beriman, dan jangan kita lupa pada Allah. Sama ada setelah Allah beri nikmat Allah cabut, ataupun Allah lenyapkan musibah Allah berikan nikmat, maka jangan kita termasuk dalam golongan yang disebut oleh Allah dalam surah Hud yang kita baca pada pagi ini. Sebaliknya, jadilah golongan yang Allah sebut illal ladzina sabaru wa 'amilus shalihat, orang yang bersabar dan terus istiqamah mulazamah dengan ibadah, dengan amal-amal yang soleh, sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya kira cukup dulu setakat itu untuk sedikit perkongsian tazkirah pada pagi yang mulia ini. Mudah-mudahan ada manfaat yang boleh kita kongsikan bersama dalam usaha untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang jemaah sekalian, sebelum saya mengakhiri tazkirah pada pagi ini, ada sedikit pengumuman yang saya nak kongsikan. Yang pertama, insya-Allah tuan-tuan sempena cuti sekolah. Lepas teka nanti cuti sekolah kurang seminggu lebih lah. Jadi pihak Tafi Asy-Syabab dengan kerjasama Masjid Al-Wusta, kita anjurkan program camp mudah yang hafal Al-Quran. Di camp ni bukan tuan-tuan lah, tuan-tuan mungkin berminat, tapi tuan-tuan camp ni untuk pelajar-pelajar sekolah umur 12 tahun ataupun 13 tahun pun boleh, pada 6 dan 7 September. Jadi tuan-tuan boleh berawalkan. Penyertaan masih lagi dibuka. Kita buka untuk 50 orang sahaja. Yang dah daftar buka 30 orang. Jadi tuan-tuan, kalau ada anak-anak ke, cucu-cucu ke, saudara-saudara jalan tetangga yang berminat, insya-Allah kita adu-adukan. Saya dah forward kepada AJK poster tersebut, bolehlah dipanjang-panjangkan. Dan kalau tuan-tuan nak orang kata beri sumbangan untuk program tersebut pun kita adu-adukan. Mudah-mudahan sumbangan yang tuan-tuan berikan itu diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang kedua, tuan-tuan sekalian, sebagaimana biasalah, pagi ini kita juga ada buat sedikit orang kata jualan aman, membeli sambil menerima produk-produk yang biasa saya bawa lah, produk sabun, kopi, minyak wangi dan sebagainya. Jika tuan-tuan berminat, didapatkan di kereta saya nanti, insya-Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih di atas perhatian, maaf di atas kelemahan dan kekurangan, dan insya-Allah kita berjumpa lagi di lain kesempatan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'alna hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma wa 'amalan salihan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.